Since tadi Elvira, tadi bro kita dah main charades ah. Yep. We got a charades one for you. Where is it tadi, Yop? Kat mana? Kat ini? It's here. Okay. Kita nak tengok ah. Good luck folks. Alah. Okay. I tak reti. Belalah you. Okay, ready? We got 45 seconds, Yop. Yep. In 3, 2, 1. Bola, main bola. Siapa? Kerinting. Messi. Kerinting. Handsome. Tak lalat. Beckham. Or Ronaldo. Ya. Cristiano Ronaldo. You. Kau tak tahu siap kau. You? What you? Lil Miss Han. Ya. Wow. Okay. What? Orang paling menyampah hari ini. Oi, siapa? Kat dalam dunia ni, siapa yang you menyampah? I cannot mention on TV. Dia putih. Putih? Rambut dia kuning. Do his voice. Apa? Kuning. Trump. Ya. Michael Jackson. Tak, ada yang kena tanya aku. Oh, manusia yang aku boleh benci kat bumi. Ramai tu. Aku macam, you have to specific sikit lah. Okay dah. Okay, I'm not. Okay. Don't look. Show to me. Okay, yeah. Ready. You got a time? Okay. Hey, that's mine. Throw it away. Janganlah. Buat balik. Okay. Go. Okay, go. Dato' Vida. Yes. Gymnast. Huh? Gymnast. Huh? Putih. Huh? Malaysian, no? Okay, pass. Apa? President FAM yang lepas? Okay. Okay, yang tu lah. PMJ. Yes. Okay. Diwali. Syaruhan. Syaruhan. Mati enggak? Basketball. Siapa? Man, it is tough.